So, kita akan sambung Okay, for disaccharide The uh, more uh, complex type of sugar Okay, iaitu disaccharide And then, kita akan focus on polymer Ataupun polysaccharide in carbohydrate Okay, and number two uh, You have to describe the formation Okay, and the breakdown of maltose disaccharide Okay, uh, macam mana disaccharide maltose ini terbentuk dalam proses formation dan macam mana eh pemecahan maltose kepada dia punya monomer semula so ini dalam proses breakdown of maltose Yeah, maltose is an example of disaccharide Okay, dan yang last kali you all juga mestilah tahu nak describe structure and function Okay, bagi starch glycogen and cellulose Okay, ini adalah contoh-contoh polimer Okay, starch ataupun kanji glikogen dan juga selulosa ya ini adalah contoh-contoh polimer ataupun polisakarid ya so kita akan fokus lebih kepada struktur dan juga uh, fungsi uh, untuk setiap polisakarid ini okey so kita lihat apa maksud disakarid dan ni bila dua mono me, ataupun monosakarid join together okey kita gabungkan dua sahaja basic unit ni unit asas monosakarid ni Okay, dan uh, membentuklah uh, satu molekul disaccharide. Okay, apa sifat-sifat ataupun properties disaccharide? Okay, larut dalam air, ya, rasa manis dan boleh membentuk hablo ataupun boleh membentuk solid form lah. Ya. Okay, contohnya macam kita ada gula sukros. Sukros ni adalah gula daripada uh, buah-buahan ni. Sukros pun boleh crystallize. Ya, boleh jadi uh, hablo. Okay, and... Uh, for disaccharide there are three common of disaccharide iaitu okey maltose sucrose and lactose kalau saya cara saya ingat adalah MLS ah uh, ni cara saya ingatlah okey MLS Okey, kalau uh, untuk monosaccharide, saya biasa kalau saya nak ingat pun saya gunakan juga akronim lah. Ya, yeah, MLS ni. Maltose, Lactose and Sucrose. So, these all are the disaccharide. Semua ni adalah disaccharida. Okay, whereby for maltose, kita akan fokus kepada uh, formation of uh, maltose between two alpha glucose combine together. Okay, bergabung je dua alpha glucose ni, dapatlah satu molekul maltose. Okay, kalau kita gabungkan alpha glucose dan beta fructose, dapatlah sucrose. Okey dan uh, kalau beta galactose dan beta glukos pula dapatlah lactose molecule. Okey cuma kita akan fokus kepada uh, dalam silibus silibus awak ni kita akan fokus kepada maltose sebagai contoh. Okey. So how the formation of disaccharide maltose occur? Okey uh, two monosaccharide for example the two alpha glucose tadi akan combine melalui satu proses hydration uh for example condensation process ya yeah. proses ini akan meng menghilang ataupun remove uh, water molecule and then after water molecule remove okay, so the remain atoms akan uh, link dan akan forming bond ya yeah. okay. jadi kita tengok Okay, ha uh, ni yang saya cakap tadi and the bond form in disaccharide is called as glycosidic bond ataupun glycosidic linkage Okay, boleh faham Alright, so ini hanya dia nak tunjuk macam mana formation of polymer ya. Ini uh, polymer lah, uh, maksudnya awak boleh tengok nanti yang ni. Okay, so bila ada lebih daripada satu uh, daripada dua monomers, so akan form polysaccharide. Okay, so kita sambung balik maltose. Okay, maltose. Okay, is when alpha glucose combine dengan alpha glucose. Okay, form maltose and remove uh, water molecule. Okay, and the glycosidic bond form mestilah uh, kita kena guna simbol alfa juga ya. Sebab uh, monomer yang combine tadi adalah jenis alfa glukos. Okay, and contoh bagi maltose, sugar berada dalam uh, bijirin ataupun kita kata malt sugar. Okay, bijirin ataupun dia kata um, uh, malt sugar ni adalah sumber ataupun asas untuk menghasilkan beer. okay. Uh, gula gula uh, gula di gula ada sugar sugar uh, uh, yang berada di dalam uh, bijirin eh ni kita panggil maltose Okay, and maltose can be found in germination and such as a barley grain lah. ni saya cakap tadi Okay, kalau untuk lactose pula lactose ni adalah sugar di dalam milk dalam dalam susu dan kalau sukros pula gula dalam uh, tumbuh-tumbuhan ataupun kita kata gula sugar di dalam uh, fruit ya. Yeah? Itu untuk, untuk adalah sucrose ya. Yeah? Contohnya macam uh, sugar cane. Okay, gula tebu tu adalah sucrose lah. Okay, now kita tengok formation of maltose. Okay, dalam gambar rajah ni maltose is a form through the combination of two alpha glucose. Okay, ini alpha glucose yang pertama. Dan ni alpha glukos yang kedua. Macam mana kita tahu ni alpha glukos? Nah, tengok dekat carbon number 1. Okey, OH, hydroxy group dekat carbon number 1. Okey, dalam uh, pyranose sugar ring ni. Okey, carbon number 1 dia, OH dia sebelah bawah kan? Okey, so ini adalah alpha glukos lah. Okey, ni carbon number 2. Carbon number 3, 4, 5 dan 6 kan? Okey, ni 6 kan? Okey, sama juga untuk second monomer di sini. Karbon nombor 1, karbon nombor 2, 3, 4, 5 dan 6. Okay. So, what happen is, okay, the formation ataupun kita kata the uh, removing of water molecule ni, ya, yeah, berlaku di antara OH from carbon number 1, okay, at first monomer and the H from hydroxy group, okay, dekat carbon number 4 from the second monomer. Ya, daripada monomer nombor 2, dia ambil H saja. Daripada monomer nombor 1, dia ambil OH. So, OH dan H ni akan combine okay, dan akan remove as a water molecule sebagai satu molekul air. Dekat sini sepatutnya awak kena ada simbol tambah. Okay, sebab kita nak menunjukkan proses combination. Okay, and then this process okay, is a con is a condensation process. Okay, proses kondensasi kan? Okay, condensation process. So, jangan lupa untuk tulis proses condensation dekat sini. Dan dia punya arrow dia mesti hanya satu hala saja, One direction saja. Kenapa saya buat satu hala saja? Sebab dia nak condensation, dia nak formation sahaja. Ya, yeah, kalau soalan minta formation saja. So, you all kena buat satu hala saja dia punya error. Okey dia punya anak panah. Boleh faham? Okey so once the water molecule removes, one water molecule remove, okay? So it will remain oxygen atom dekat sini betul tak? Ya. Yeah? So oxygen atom yang tinggal dekat sini nak jadi apa? It will form bond with the carbon atom First monomer. Okay. Carbon number 1 dekat first monomer. Okay. So bila kita lukis kat sini. Dalam dia punya uh, produk, Okay. Iaitu maltose molecule. So kita tarik panjang sikit dia punya bond. And then kat tengah kita letak the remain O tadi. O yang tertinggal tadi dekat sini lah. Okay. And jangan lupa untuk label ikatan ini sebagai alpha. 1,4. Kenapa alfa? Sebab okey molekul ini involve eh uh, glukos daripada alfa jenis alfa ya, alfa glukos. Dan kenapa 1,4? Sebab okey dekat sini di antara bond itu terbentuk di antara carbon number 1 eh uh, sorry, carbon number 1 di sini, carbon number 4 di sini. Okey, carbon number 1 daripada first monomer dan carbon number 4 daripada second monomer. Okay, therefore, the uh, linkage is called as, yeah, the bond is called as alpha-1,4, okay, glycosidic. Saya lebih prefer untuk guna perkataan linkage. Okay, uh, untuk formation of maltose. So, kita ambil uh, alpha-1,4-glycosidic linkage. Ada juga buku yang pakai bond, ya, tapi saya lebih suka pakai linkage. Okay. Dan, uh, di belakang ni, uh, mengikut buku Campbell. Okey, uh, di belakang ni, uh, kalau buku Campbell, dia tak payah tulis uh, remove lagi H2O, ya. Uh, ni kalau ikut buku Campbell lah. So, kita follow je buku Campbell. Tak payah lukis kat belakang ni. Okey, uh, takut uh, tak perlu dan nanti takut tak ada markah pula, ya. So, yang penting di sini adalah removing of water di depan. Okey. Alright, itu sahaja untuk formation. Okey. Next. Okay, ni condensation. Okay, this is the structure of maltose. So, kalau soalan minta ni, kamu untuk lukis maltose saja, awak lukis maltose saja. Tak perlu buat uh, two monomers dekat depan, tak perlu. So, directly lukis uh, mono, uh, sorry, mm, directly lukis maltose molecule. Boleh faham? Tak perlu lukis dia punya monomer. Okay, dan jangan lupalah label di sini sebagai alpha 1,4-glycosidic linkage. Okey. Now, kalau kita buat uh, hydrolysis pula, pemecahan maltose pula, kita kena terbalikkan reaksinya. Okey. Dan, okey. Dekat sini dia kata alpha 1,4-glucosidic bond can also be broken down to release separate monomer. Maksudnya dalam proses pemecahan maltose ni kita kena pecahkan maltose tadi dapat balik dua alpha-glucose monomer. Okey, dan proses ini kita panggil sebagai hydrolysis, pemecahan. Kenapa hydrolysis? Sebab satu proses ini memerlukan awak untuk tambah water molecule. Okey, therefore the bond will be split up. Okey, saya ambil contoh di sini. When maltose is hydrolyzed, two monomers of alpha glucose is formed. So, maksudnya kita kena lukis dulu maltose di depan lah. Okey, maltose kena lukis kat depan lah. Sebab apa? Dia nak pecahkan maltose kan. Okey, so maltose tu jangan lupa lukis macam biasa. Maltose adalah disaccharide. Okey, lukis macam biasa. Okey, dua... Uh, apa nama ni? Dua uh, alpha glucose yang kita combine tadi kan. Okey. Lepas tu kat sini boleh tunjuk masuk air. Okey, kita masukkan air. Maksudnya kita tambahkan air dalam uh, equation. Okey, yang ni wajib untuk ada lah. Okey, kemudian tunjukkan uh, anak panah. Okey, ni saya tak cukup ruang. So, saya buat ke bawah sikit lah ya. Okey, sepatutnya kita buat straight je ya. Okey, so uh, kita akan dapat semula 2 alpha glucose monomer. Okey, so this is the Result. Dia dapat balik result. Okay. Ha, ni kalau soalan nak hydrolysis sahajalah. Kalau dia tanya both hydrolysis and formation. You all boleh buat dekat tengah tu. Okay. Reversible arrow. Okay. Reversi reversible arrow. Okay. Labelkan dekat atas ni sebagai condensation. Dekat bawah. Okay. Bolehlah tulis sebagai hydrolysis. Okay. Ha, bolehlah tambah. Ha, okay. Kat sini ada air. Okey, kat sini removing of water. Okey, uh, lukiskan molekul, molekul, molekul kat sini. Okey, jangan lupa ya. Okey, boleh faham? Okey, so all disaccharide reducing sugar or non-reducing sugar. Kalau monosaccharide semuanya non-reducing sugar kan. Semua monosaccharide boleh change ataupun boleh reduce the color of Benedict solution daripada warna biru, okey. Boleh bertukar, boleh diturunkan menjadi warna red eh uh, red kan boleh tukar jadi warna biru, apa ni biru jadi warna uh, merah bata kan tapi kalau untuk di sekerai okey bukan semua yang boleh ada kebolehan untuk jadi reducing sugar okey so yang tak boleh tu yang mana satu okey okey so nanti kita tengok okey so tadi dia kata apa uh, m l s kan maltose Okay, lactose dan juga sucrose kan yang saya explain tadi kan. So, antara di antara tiga-tiga dan sekerat ni, okay, yang bukan uh, reducing sugar hanyalah sucrose. Okay, sucrose is the non-reducing sugar. Maltose and lactose are the reducing sugar. Okay. So, okay, kita tengok kenapa. Okay. Hmm. okey disebabkan oleh ya. Dan sekerat maltose ini, okay, this is maltose, actually this is carbon number one kan. Kalau awak ingat balik dekat carbon number one of uh, sugar, okay, dalam bentuk uh, straight chain, dalam kuliah sebelum ni saya dah ajar. Okay. Um, it has, glucose ada apa nama ni, kumpulan yang kita panggil aldose. Okay, aldose sugar kan, dia punya carbonyl group dekat carbon number satu dia. Okay. Uh, carboni group dalam dia punya sugar ni okey uh, berada pada carbon number 1 terminal carbon so dekat sini actually dia boleh dia boleh carbon number 1 eh kalau awak tengok carbon number 1 kat sini dia tak bonded dengan apa-apa molekul yang lain okey compare dengan carbon number 1 dekat sini okey carbon number 1 kat sini dia dah bonded dengan Oksigen dan kemudian oksigen pula bonded dengan karbon nombor empat kan. Tapi dia ada satu side dia di mana satu side dia tak bonded. Okay, not bonded. Okay, not bonded. Uh, unbonded ataupun kita kata dia masih free. Okay, kita kata free. carbonyl group. Okay, carbonyl group dekat karbon nombor satu di sini. Okay, memang boleh uh, form balik semula. Okay, it is free actually. Boleh faham? So, kawasan ni lah yang di sini lah sebenarnya bila dia ada double bond di sini. Okay, so dia boleh lah um, uh, become reducing sugar. Okay, dia boleh react dengan benedict solution. Okay, kalau untuk non-reducing sugar, hanya sucrose. Sucrose sahaja, ya. Yeah. Sucrose sahaja yang non-reducing sugar. Why? Because non-reducing sugar, okay... It has a uh, carbonyl group which is not free carbonyl group. Okay, carbonyl group are held by alpha one two glycosidic bond. Such uh, sugar are called non-reducing sugar. Okay, contoh ya. Yeah. contoh ya. Yeah. Okay, ni adalah sucrose ya. Yeah. Sucrose is the formation between okay alpha glucose. Okay, di sini dan di bawah ni adalah fructose. So, these two molecule we combine. Okay. Alpha glukos ni dan juga fructose di sini akan combine. Ya. Akan, kita kata akan forming bond. Okay, akan react. So, macam mana dia react? Actually, dia akan react dengan removing water molecule. H daripada uh, first monomer dan OH daripada second monomer akan remove sebagai water molecule. And the remaining ataupun kita kata O oh, yang tinggal nanti akan form bond dengan carbon number. Okay, carbon number berapa dekat sini? Carbon number 2 of the fructose. Kalau kat sini pula, carbon, kalau dekat alpha glucose adalah carbon number 1 kan? Okay, so dekat sini, okay, fructose ni, kat carbon number 2 ni, actually this is, fructose is a type of ketose sugar. Ketose sugar apa maksud ketose sugar? Kalau kita lukis fruktos dalam bentuk fruktos dalam bentuk straight chain. Okey. Kenapa kena lukis straight chain? Okey, kena ingat balik yang saya ajar sebelum ni. Okey, the ring form of sugar, sugar yang dalam bentuk ring form ini sama ada dia dalam bentuk pyranose, okey, ataupun dalam bentuk furanose form, dia boleh reversible, boleh kembali kepada bentuk straight chain. Okey. So bentuk fruktos ini dia ada 6 karbon. Okey, ada 6 karbon kan? Okey, 6 karbon ni, okey, carbonyl group dia pula, okey, untuk fruktos actually dia ada carbonyl group dekat carbon number 2. Okey, so when it form ring, di sini carbon number 2 dia. Okey, dan dalam kes ini bila carbon number 2 okey react dengan a uh, apa nama ni uh, dengan O dekat sini okey react dengan apa nama ni uh, dengan to form bond dengan carbon number 1 okey o, o kat sini kan so kat carbon number 1 ni so dia akan form bond okey so dekat sini carbonyl group dekat carbon number 2 ni maksudnya it is no longer free dia tak free lagi it is not free lagi okey so carbonyl group at uh, fructose uh, molecule ni Okay, so dia dah tak free sebab dia dah combine dengan uh, glukos dan menjadi sukros. Okay, so bila dia dah jadi sukros uh, macam ni, okay, dia jadi sukros macam ni, okay, actually ni kita boleh lukis uh, kiri kanan pun boleh ya, ataupun atas bawah macam ni pun boleh. Okay, tapi yang kita nak tunjuk kat sini adalah ni, rantai ni, rantai pula, sorry. Uh, ikatan ini yang namanya adalah one 2. Okay. Maksudnya alpha dash 1,2 glycosidic linkage ataupun bond. Okay. Boleh faham? So ikatan ini di antara carbon number 1 dan carbon number 2. So di sini tak ada lagi uh, free uh, carbonyl group okay, so dia tak boleh reduce uh, the colour of uh, Benedict solution boleh faham?